Jadi Tuan Nazir, seluruh pengurus serta seluruh jawatankuasa masjid, tuan-tuan imam dan pegawai masjid, hadirin hadirat muslim muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala kita dapat menunaikan solat isya berjemaah, solat tarawih dan juga sunat witir. Alhamdulillah, ini semua tuan-tuan anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita dapat menghidupkan Ramadan hingga akhir, sehingga menyambut bulan Syawal. Di sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, dan tazkirah saya ni cuma saya nak sebut sepotong hadis Nabi SAW. Nabi apabila ditanya oleh seorang lelaki, "Akhbirni anil ihsan ya Rasulullah." Kabarkan kepada aku wahai Rasulullah tentang ihsan. Nabi kata, "Al-ihsanu an ta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu wa innahu yaraka." Ihsan ni kamu beribadat seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau kamu tak melihat Allah, ingat yang Allah tu melihat kamu. Laki-laki ni kemudian Nabi beritahu sahabat yang merupakan Jibril AS, yang diutus oleh Allah Ta'ala untuk mengajar kita semua tentang agama. Sebelum tu Nabi ditanya tentang iman dan Islam. Kemudian baru ditanya Nabi tentang ihsan. Maka kata ulama, ihsan itu kesempurnaan Islam dan kesempurnaan iman. Sempurna iman kita dengan ihsan. Sempurna Islam kita dengan ihsan. Ada juga ulama kata rukun agama tu tiga: iman, Islam, ihsan. Tapi kebanyakan ulama menyebut kesempurnaan agama itu dengan Islam, iman dan ihsan. Orang yang memiliki ihsan ni, agamanya sempurna, akidahnya pun sempurna, insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, bila Nabi sebut anta'budallah ka'annaka tarahu, kamu beribadat seolah kamu melihat Allah. Melihat Allah di sini pandang dengan mata hati. Kita berpuasa pandang dengan mata hati. Ramadan ni bukan satu bebanan, tuan-tuan. Anugerah daripada Allah Ta'ala yang Allah tak bagi pada umat-umat yang lain. Cuma Allah anugerah kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memiliki sifat ihsan, dia tak melihat Ramadan ni satu bebanan. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalikal falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Kata oleh Muhammad, semua ini merupakan anugerah daripada Allah. Kasih sayang Allah. Fa bidzalikal falyafrahu, dengan sebab itu mereka bergembira dengan kedatangan Ramadan. Ramadan ni ibarat seorang tetamu yang datang ke rumah kita. Dia bawa macam-macam hadiah. Tentulah tetamu ini kita sambut dengan penuh kegembiraan. Sebab itu sahabat datang Ramadan, mereka bergembira. Pergi yang Ramadan, tuan-tuan, mereka cukup duka cita. Mereka tangis dengan perginya Ramadan. Mereka seronok dengan datangnya Ramadan. Mudah-mudahan kita pun Allah campak yang macam tu. Fa illam takun tarahu, kalau kamu tak boleh melihat Allah, ingat fa innahu yaraka, Allah tu melihat kamu. Kita orang biasa ni, orang awam, kalau dapat nombor dua pun jadi, tuan-tuan, makam ihsan. Makam pertama kita beribadat pandang hati kita, ingat sentiasa Allah Ta'ala. Ini biasanya dimiliki oleh para-para nabi, para-para rasul, para-para wali, para siddiqin, para arifin. Kita orang awam kalau tak mencapai makam tu, tuan-tuan, paling kurang fa illam takun tarahu wa innahu yaraka. Kalau kamu tak boleh melihat Allah dengan mata hati, ingat yang Allah sentiasa melihat kamu. Dalam sifat 20 ni, tuan-tuan, ada tiga sifat inkishaf. Pertama sama, kedua basar, ketiga ilmu. Ketiga-tiga sifat ma'ani disebut oleh ulama' inkishaf, terbuka jelas. pada pengetahuan, penglihatan dan pendengaran Allah terhadap makhluknya. Allah tahu semua. Percakapan kita didengari oleh Allah. Perbuatan kita dilihat oleh Allah. Bahkan terlintas hati kita, apa yang kita lintas, semua Tuhan tahu. Innahu alimun bizatis sudur. Allah mengetahui apa yang ada di hati kamu. Bila kita sedap benda ni tuan-tuan, di bulan Ramadan terutamanya, kita duduk dalam bilik seorang-seorang, kunci pintu. Kita boleh makan, boleh minum. Tergamak tak kita makan dan minum? Tak tergamak. Sebab apa? Sebab kita merasai kita sedang dilihat oleh Allah, diperhati, dan Allah mengetahui apa saja kita buat. Itulah dia muraqabah. Kita bangun tengah malam, menunaikan ibadat. Allah berfirman, wa iza sa'alaka ibadi wa inni qarib. Muhammad, bila hambaku yang beribadat di tengah malam itu tanya kamu tentang diriku, kamu jawab, fa inni qarib, aku dekat dengan mereka. Dekat segi pengetahuan, penglihatan dan juga pendengaran Allah Ta'ala. Contoh mudah faham ni macam ni tuan-tuan. Tuan-tuan bawa kereta di lebuh raya. Bawa laju 150 km sejam. Kemudian tuan-tuan selisih dengan kereta. Kereta yang selisih tu dia bagi lampu. Sat lagi berselisih dengan van. Van bagi lampu. Sat lagi selisih dengan lori. Lori bagi lampu. Tuan-tuan faham apa? Tuan-tuan faham di depan sana ada speed trap. Tidak. Ada kamera polis. Tuan-tuan tak nampak kamera polis. Sebab dia menyorok balik pokok sawit. Dia menyorok balik tiang. Walaupun tuan-tuan tak nampak kamera polis, tapi tuan-tuan yakin tuan-tuan sedang diperhati. Sedang dikawal oleh kamera polis. Ha, nak lari laju lagi, lapak mampu. Kita slow kenderaan kita. Masuk tali pinggang keledar. Pasal apa? Kita yakin kita dilihat. Itu nama muraqabah. Kita rasa perasaan bila kita puasa 14 jam ni, kita duk rasa kita sentiasa dalam pengawasan Allah Ta'ala. Kita tak bercakap benda yang tak elok, tak melihat benda yang tak kena, tak mau dengar benda yang merapu, tak mau buat apa yang dilarang oleh Allah. Sebab kita rasai kita sedang diperhati oleh Allah SWT. Inilah muraqabah, makam ihsan. Barulah ibadat puasa kita cantik, elok. Sebab jaga mata kita, jaga telinga kita, jaga kaki kita. Kita bukan setakat berpuasa melapangkan perut saja. Daripada perkara membatalkan puasa, kita juga buat perkara-perkara jaga, jangan hilang ibadat pahala puasa kita tu. Ini namanya muraqabah. Muraqabah ni tuan-tuan mendidik kita jadi orang betul, menjadi orang benar. Saya tekan benda ni bukan apa tuan-tuan. Pasal Nabi SAW mengingatkan kita di akhir zaman. Jaga-jaga di akhir zaman. Bimbang-bimbang apa yang Nabi kata, benda tu sedang berlaku pada zaman kita sekarang. Manusia bila tak bermuraqabah, lupa Tuhan, dia bohong tak habis-habis. Dia buat ikut suka dia saja. Dia lupa kiri kanan dia ada malaikat mencatat dosa dan pahala. Dia lupa benda ni. Ramadan mengajak kita tuan-tuan, mendidik kita supaya kita rasa diri kita sentiasa diawasi oleh Allah, diawasi oleh para malaikat. Sayati alan nasi sanawatun khadda'atun, kata Nabi. Akan berlaku satu zaman ke atas manusia sanawatun, tahun-tahun, khadda'atun, pembohongan. Hari-hari bohong. Manusia tak menganggap bohong ni satu kesalahan dah tuan-tuan. Orang Islam pun bohong. Kadang-kadang bukan setakat dia bohong pada musuh dia, kepada kawan dia pun dia bohong, mak bapak dia pun bohong, isteri dia pun dia bohong, pada suami dia pun dia bohong. Manusia dah anggap tuan-tuan pembohongan bukan satu kesalahan. Ni kita berada. Adakah kita nak bersama-sama dengan kaki pembohong? Sedangkan Allah Ta'ala berfirman, kunu ma'anna, Kunu ma'as shadiqin. Hendaklah kamu bersama-sama dengan orang yang benar. Benar lawannya bohong. Jangan kamu bersama-sama dengan orang yang suka bohong. Sahabat-sahabat sekalian, Nabi sebut lagi pada ketika itu, yusaddaqu fihal kazib. Orang ketika itu membenarkan orang yang pembohong. Orang bohong dibenarkan, disanjung. Wa yukazzabu fihal shadiq. Orang mendustakan orang yang benar. Orang yang jujur, yang betul, yang ikhlas ditolak ke tepi. Kaki pembohong, kaki penipu diangkat dan disanjung. Siapa kata? Nabi kata. Kita bimbang apa yang Nabi sebut 1400 tahun dulu. Inilah zamannya, tuan-tuan. Macam mana kita nak didik anak kita, tuan-tuan? Cikgu pembohong, anak murid pun pembohong. Orang kata kalau sekiranya cikgu kencing berdiri, anak murid kencing berlari. Kalau cikgu kaki bohong, tuan-tuan boleh bayang anak murid macam mana. Kalau pak kaki bohong, anak jadi macam mana. Orang dah menganggap pembohongan ni, benda bohong ni, benda biasa. Zaman tu macam mana kita nak didik anak kita menjadi orang yang benar, tuan-tuan. Islam mengajar kita, menyuruh kita bersama-sama kebenaran. Kunu ma'as shadiqin. Hendaklah kamu bersama-sama orang benar. Hari-hari kita minta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Kita minta dalam suratul Fatihah, kita semayang ihdinas siratal mustaqim. Tunjuk aku ya Allah jalan yang lurus. Tapi luar semayang kita jadi pembohong. Apa cerita ni? Siapa dia orang yang berada jalan kebenaran ini? Siratal ladzina an'amta alaihim, iaitu jalan orang kau beri nikmat. Ulama kata mereka itu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Yang mengikut jalan kebenaran ini nabi-nabi, orang-orang soleh, para syuhada, para sadiqin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi lanjutkan lagi hadis dia. Dengan Nabi kata apa? Nabi kata wa yu'tamanu fihal kha'in. Orang memberi amanah, percaya kepada orang yang khianat. Wa yuqawwanu fihal amin. Orang mengkhianati pula orang yang beramanah. Orang jahat diberi amanah, orang baik tidak diyakini. Inilah tuan-tuan yang sedang berlaku terhadap diri kita. Kita orang yang rajin masjid, buat ibadat, apa jadi kita tetap bersama-sama dengan kebenaran. Wahab Sya'rani pernah menyebut, tuan-tuan, siapa yang tetap kakinya di atas kebenaran di muka bumi ini, insya-Allah di akhirat besok kakinya tetap atas siratal mustaqim. Kalau kakinya tergelincir di atas muka bumi, dibimbangi tuan-tuan, kakinya tergelincir di atas siratal mustaqim. Satu lagi hadis tuan-tuan yang amat menakutkan kita. Ini dirujuk dalam kitab Muwatta' Imam Malik. Hadis Imam Malik. Imam Malik meriwayatkan, menceritakan, qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dikata sahabat kepada Rasulullah, ayakun mu'minu jabanan? Ya Rasulullah, adakah seorang itu beriman sedangkan dia pengecut, penakut? Patutnya orang beriman berani, dia yakin kekuasaan Allah. Tapi ada orang beriman yang penakut. Ayakun mu'minu jabanan? Adakah orang beriman dikatakan dia tu beriman sedang dia penakut, pengecut? Faqala Rasulullah, kata Rasulullah, na'am. Walaupun dia penakut, dia pengecut, dia masih beriman. Yalah, kita bukan semua berani dah. Kita beriman. Tengok kereta polis FRU, kita sakit perut. Kadang-kadang nampak lori bomba apa kita takut. Kita kata FRU. Itu sifat kita memang macam tu lah kan? Tapi Nabi kata orang tu masih beriman walaupun dia pengecut. Faqila lahu, dikata lagi kepada Nabi SAW, ayakunul mu'minu baqilan, adakah dikatakan dia tu beriman sedangkan dia bakil? Kan ada kita orang beriman yang pemurah, terutama bulan Ramadan ni suka derma, suka. Tapi ada di antara kita ni orang yang bakil, kedekut. Duit ada tapi kedekut. Adakah orang kedekut ni masih beriman? Ayakunul mu'minu baqilan, adakah dia ni beriman sedangkan dia bakil? Nabi kata na'am, bahkan dia masih beriman, cuma iman dia lemah, sebab tu dia bakil. Kemudian ditanya lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqila lahu, dikata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayakunul mu'minu kazzaban, adakah dia beriman sedang dia pembohong, kerja bohong tak habis-habis? Nabi kata la. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la, orang ni tak beriman, dia munafik. Tanda orang munafik, cakap bohong, beri amanah khianat, berjanji dusta. Maka tuan-tuan, orang ni berat, kita bimbang, tercabut iman dia di dadanya apabila dia sentiasa berbohong, menipu. Kerja dia tak habis-habis menipu. Jadi oleh itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, jagalah diri kita. Jangan kita duduk dalam suasana keadaan orang yang menipu, kita terlibat dengan penipu. Kita naklah kita ada jati diri, kita tak suka bohong orang, dan kita pun tak suka kita dibohongi. Cuba tuan-tuan angkat tangan, siapa suka orang bohong dia? Aku hantar orang bohong pi kat aku, tak apa. Bini aku bohong, tak apa. Hang ni manusia ke apa? Kalau hang orang beriman, hang tak suka bohong kat orang, dan hang tak suka orang bohong kat hang. Jadi walaupun kita duduk dalam suasana masyarakat yang penuh pembohongan, kita jangan larut dengan masyarakat tersebut. Kita tetap bertahan jati diri kita bersama-sama dengan kebenaran. Nabi pesan kepada kita, di akhir zaman memang payah berpegang kebenaran, berdiri bersikap di atas kebenaran. Ibarat orang pegang api, bara api panas tuan-tuan. Tapi Nabi pesan, gigit dengan geraham-geraham kamu. Akhir sekali tuan-tuan, saya bawa sepotong hadis untuk jadi panduan kita bersama. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bisidqi." Hendaklah kamu, kata Nabi, bersama-sama dengan kebenaran. Wa inna sidqa, sesungguhnya kebenaran itu, yahdi ilal birri, dia akan bawa kamu ke arah kebajikan. Kalau tuan-tuan mau jadi orang baik, banyak buat ibadat, melakukan taat kepada Allah, jaga lidah tuan-tuan, jangan bohong. Kalau lidah tuan-tuan tak jaga, tuan-tuan suka bohong, tuan-tuan tak mampu nak datang ke masjid. Tuan-tuan tak boleh baca Quran. Tuan-tuan tak boleh mendirikan malam. Tuan-tuan tak mampu menghidupkan Ramadan yang penuh barakah. Jagalah lidah tuan-tuan. Jangan jadi pembohong. Takut-takut macam disebut oleh orang tua kita. Siakap senohong gelama ikan duri, cakap bohong, lama-lama jadi pencuri. Ada kawan tambah, siakap senohong gelama ikan duri, cakap bohong, lama-lama jadi menteri. Ada orang tambah. Bukan saya tambah, ada orang tambah. Kalau kita teringin nak buat baik, jaga lidah kita, jangan pembohong. Karena Nabi sendiri bagi tahu, fa inna sidqa yahdi ilal birri, sesungguhnya orang yang berpegang pada kebenaran itu akan mengheret dia ke arah kebaikan. Wal birru yahdi ilal jannah, kebaikan yang kamu lakukan itu akan mengheret kamu ke dalam syurga. Nak masuk syurga, buat kebajikan. Nak buat kebajikan, kena buat baik. Nak buat baik, kena jaga lidah, jangan bohong. Siapa pesan? Nabi pesan. Cakap Nabi betul, tuan-tuan. Wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun yuha. Nabi tak cakap satu dengan nafsu, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yazallu rajulu, sentiasalah seorang laki-laki itu yasduqu, berada di atas kebenaran, yataharra sidqa, dan dia berjalan di atas jalan kebenaran. Wa sentiasa berpegang kepada kebenaran, yuktaba indallahi siddiqan, maka Allah menulis baginya sebagai siddiqan, orang yang benar. Orang yang benar. Walaupun kita belum masuk syurga, nama kita dah ada sana dah. Tercatat nama kita sebagai siddiqan, orang yang benar. Jadi rentetan dia, hendaklah kamu bersama kebenaran, kerana kebenaran itu akan bawa kamu ke arah kebaikan. Kebaikan itu akan membawa kamu ke syurga. Sentiasa kamu berada dalam kebenaran, kamu akan dicatat oleh Allah sebagai siddiqan. Mudah-mudahan hati kita suka dan cinta menjadi orang yang siddiq dan bersama-sama dengan orang yang siddiq, orang yang benar. Masya Allah. Pesan Nabi lagi, wa iyyakum wal kadhib. Aku pesan pada kamu, takutkan kamu, jangan bohong. Fa innal kadhiba yahdi ilal fujur. Kerana berbohong itu akan membawa kamu kepada fujur, perkara-perkara dosa. Orang yang kaki pembohong ni, dia suka buat dosa, tuan-tuan. Bukan setakat dia tak boleh buat taat, dia tak mampu nak buat taat, satu hal dia suka buat maksiat. Kerana bohong tu heret dia ke arah maksiat. Jangan anak ajak anak-anak tuan-tuan bohong, jangan. Dia akan jadi jahat, tuan-tuan. Didiklah dia jadi orang yang benar. Qulil haq walau kana murran. Cakap benar walaupun pahit. Nabi kita bersifat siddiq. Dia tak sifat bohong. Ikut sunnah Nabi, sifat Nabi. Fa innal fujura, sesungguhnya kejahatan itu yahdi ilan nar, akan mengheret kamu ke dalam neraka. Neraka. Kenapa masuk neraka? Buat maksiat. Kerana buat maksiat, suka bohong. Suka bohong ni bawa kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yazalul abdu yakzibu. Tidak adalah, sentiasalah seorang hamba yang suka berbohong. Wa yataharral kadhiba, dan berada di atas jalan pembohongan. Dia bersama-sama dengan kaki bohong, bekerjasama dengan orang yang suka bohong, bertolong-tolongan dengan pok-pok suka bohong. Hatta yuktaba indallahi kazzaba, hinggalah Allah menulis namanya di neraka sebagai kazzaba, kaki bohong. Di hadapan kita dua jalan. Marilah kita bersama dengan kebenaran dan bersama-sama orang yang memperjuangkan kebenaran. Mudah-mudahan ini semua akan membahagiakan kita di dunia dan di akhirat. Akhir sekali, tuan-tuan, saya mengajak tuan-tuan dan diri saya agar kita bersungguh-sungguh, tuan-tuan. Karena kita sedang berada di masa yang cukup penting, tuan-tuan. 3 bulan dah kita doa pada Allah. Wa balighna Ramadan, balighna Ramadan. Kita minta Allah sampaikan kita di bulan Ramadan. Doa kita Tuhan makbul. Kita dah berada di bulan Ramadan. Bahkan hari ini hari yang cukup penting, malam jemaat 23 Ramadan. Masya Allah, tuan-tuan. Mana tahu malam ni malam Lailatul Qadar. Akhir-akhir Ramadan ni, tuan-tuan, bulan sungguh-sungguh. Istiqamah tarawih jangan tinggal. Sembahyang jemaah jangan tinggal. Sunat rawatib yang muakkad tu, sunnatun muakkadun, jangan tinggal. Sunat muakkad, tuan-tuan, ada 10 rakaat. 2 rakaat sebelum subuh. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat lepas maghrib, 2 rakaat lepas isya. Ini semua sunnatun muakkadun. Jangan tinggal. Jangan tinggal tarawih. Tarawih cuma ada di bulan Ramadan saja, tuan-tuan. Lepas Ramadan dia tak ada arah. Witir berjamaah. Sembahyang sunat witir berjamaah cuma di bulan Ramadan. Bulan lain tak disunatkan berjamaah. Tuan-tuan bangun, tuan-tuan baca Quran. Jangan tinggal Quran. Baca pun walau setengah juzuk, walaupun setengah muka, walaupun sikit, baca. Jangan tinggal Quran. Kemudian tuan-tuan bangun, hidupkan malam. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai orang berselimut, bangkit. Sembahyang malam, walaupun sedikit. Nabi menghidupkan malam-malam Ramadan, tuan-tuan, dengan ibadat. Bangun, buat ibadat. Dan takhirkan sahur. Suuk tu lewat sikit tak apa. Imsak pukul 6, kita makan suuk 5.45. Jangan duk beradun muslimat. Masak tak habis-habis. Makin awal pukul 4. Masak habis pukul 6. Perangat sikit-sikit sudah. Perangat ikan, perangat lauk, perangat sayur, perangat-perangat sudah. Tapi nasi kena baru. Nasi sejuk tak boleh pi, kembang tengkok sejuk gedi. Basuh beras, bubuh ayak, petik suih. Suih ada 2 tau. Satu suih kat dinding, satu suih kat periuk. Jangan apa petik suih dinding, periuk orang tak petik. Nasi tak masak. Habis bayar nak makan, tengok beras. Ada makcik masjid Batu. Dia kata, betul Ustaz, saya terkena malam tadi. Tak petik suih periuk. Ada petik semua, terus dirikan ibadat. Ibadat yang paling penting, ibadat tahajud, sembahyang tahajud. Jangan tinggal tuan-tuan, besar pahala dia. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak. Sebagian daripada malam itu bangunlah sembahyang tahajud dengannya. Sebagai ibadat sunat untuk kamu. Walaupun sunat, inilah amalan yang mendekatkan kita kepada Allah Ta'ala. Ibadat sunat tahajud. Jangan tinggal ya tuan. Bangun. Tak boleh banyak, buat 2 rakaat. Dia tak ada limit berapa rakaat pun boleh. 2 rakaat 1 salam. Buatlah berapa pun. Kenapa kita nak solat tahajud? Dia punya kehebatan memang hebat tuan-tuan. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dengan kamu bersolat tahajud itu, asa, mudah-mudahan. Ayya ba'asa rabbuka. Engkau dibangkitkan oleh Tuhan kamu di akhirat besok. Maqamam mahmuda. Maqam yang terpuji. Kedudukan yang terpuji. Kedudukan yang tinggi di akhirat. Orang yang rajin tahajud, mulia dunia, mulia akhirat. InsyaAllah. Orang yang bangkit tahajud, dirahmati oleh Allah. Siapa kata? Nabi kata. Rahimallahu rajulan qama minal lail fasalla. Allah rahmati seorang laki-laki yang bangun di tengah malam dan mengerjakan solat. Solat tahajud. Selepas dia semayang, digerak isteri dia. Kalau isteri dia tak mau bangun, dia renjih-renjih muka isteri dengan ayak, kata Nabi. Isteri dia pun bangkit semayang tahajud. Rahimallah imra'atan qamat minal lail fasallat. Allah rahmati seorang isteri yang bangun di tengah malam semayang tahajud. Lepas dia semayang, dia bangunkan suami dia. Bangunlah abang. Allah sedang memanggil kita untuk menyembahnya. Kalau suami dia tak mau bangkit, dia renjih-renjih muka suami dengan ayak. Suami isteri ni tuan-tuan, Allah rahmati mereka. Rumah tangga mereka, Allah turun rahmat mencurah-curah. Wallahu ja'alakum min buyutikum sakanan. Allah jadikan rumah tangga kamu sebagai sakanan. Apa sakanan? Tempat turunnya sakinah. Ketenangan, kedamaian. Keberkatan hidup berumah tangga. Anak akan dengar cakap mak bapak. Ibu, suami akan jaga isteri dengan baik. Isteri akan taat kepada suami. Anak-anak akan dengar cakap mak bapak. Percayalah tuan-tuan, ini kehebatan tahajud. Jangan tinggal. Mudah-mudahan Ramadan ini memberi kekuatan pada tuan-tuan untuk mendirikan solat tahajud. Berdoa pada Allah. Mudah-mudahan Allah kekalkan kita dengan solat tahajud sampai mati. Sampai kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Saya bercakap ni bukan saya kuat tahajud dak tuan-tuan. Tapi saya tengok kawan saya Dr. Rani. Saya dikhabarkan, orang khabar kat saya, diceritakan. Dia memang solat tahajud dia tak tinggal. Macam biasa dia bangkit hari tu. Bila dia bangkit, dia ambil uduk nak pergi semayang solat tahajud. Berjalan pergi ke sejadah tempat semayang tu, jatuh. Dan meninggal dunia. Jadi kalau kita ni jenis orang buat ibadat tuan-tuan, sungguh-sungguh buat ibadat, Allah ambil kita masa nak semayang. Masa lepas semayang. Ada sahabat saya tuan-tuan mati tengah semayang. Pak Din nama dia, orang Kuala Terong. Semayang jemaah dia tak tinggal tuan-tuan. 2 tahun lepas, 27 Ramadan, malam jemaat. Di masjid, semayang Isya. Dia tengah sujud, mati tuan-tuan. Allah ambil dia tengah sujud. Cemburu kita. Tengah sujud, bayang Isya. Di masjid, malam jemaat, 27 Ramadan. Masya Allah. Husnul khatimah lah tuan-tuan. Jadi saya, tujuan saya, kempen tahajud ni bukan saya hebat. Saya takut bila saya duk cerita ke orang, saya tak bangun. Saya takut Allah murka saya. Jadi untuk bagi saya, galakkan saya bangkit tahajud, saya cerita ke orang ramai. Saya takut saya nak tinggal, kerana saya cerita, saya tak buat, saya bimbang. Lima taquluna ma la taf'alun. Kamu cakap, kamu tak buat. Mudah-mudahan Allah beri kekuatan pada tuan-tuan. Dan pada diri saya, untuk mendapat anugerah Allah Ta'ala, yang Allah sediakan sepanjang Ramadan yang penuh barakah ini. Tuan-tuan, anggaplah, cubalah menjadikan Ramadan ni Ramadan terakhir untuk kita semua. Manalah tahu kot-kot ni Ramadan terakhir untuk kita. Takut-takut tahun depan kita tak jumpa dah Ramadan. Ini peluang sedang ada depan mata tuan-tuan. Bangunlah. Minta doa pada Tuhan. Mudah-mudahan Allah campak kemanisan, kelazatan seperti disebut oleh Allah. Waju'ilat qurratu aini fi shalah. Dijadikan oleh Allah Ta'ala kepadaku sejuk mata hatiku ketika aku mengerjakan solat. Innana syi'atal laili hiya asyaddu wat'an wa aqwamu qila. Sesungguhnya bangun semayang di malam hari itu, di tengah malam itu, hiya asyaddu wat'an, lebih kuat jiwa kita tuan-tuan. Lebih tenang hati kita. Lebih kuat akidah pegangan hati kita. Wa aqwamu qila, lebih tepat bacaan kita. Lebih elok bacaan kita. Jadi marilah tuan-tuan kita menghidupkan Ramadan yang penuh keberkatan ini. Insya-Allah minta mohon pada Allah agar Allah beri kita kekuatan dan seterusnya Allah menerima seluruh ibadat yang kita kerjakan. Jadi tuan-tuan sekalian, untuk memudahkan kita bersama, saya telah mencetak tuan-tuan banting mengandungi doa-doa tahajud. Jadi doa tu agak panjang. Kita payah hafal. Malakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna. Malakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna. Malakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna. Walakal hamdu antal haq wa wa'duka haq wa liqa'uka haq. Panjang doa dia tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh ambil dia letak depan semayang, tempat semayang tuan-tuan. Masa doa, tengok doa tu. Jadi bila kita baca tiap-tiap malam, insya-Allah dalam masa sebulan atau 2 bulan kita boleh hafal insya-Allah. Dan saya mengajak tiap-tiap bulan saya akan menghurai makna-makna doa tahajud tu. Sikit demi sikit, agar kita faham maksud doa yang kita baca, supaya lebih, makna kata lebih doa tu lebih khusyuk. Lebih tetap hati kita, lebih mengharapkan anugerah Allah ketika berdoa itu. Jadi kalau tuan-tuan berhajat, ada di belakang tu. Sambil membeli, sambil menerima. Ambillah untung 2-3 ringgit untuk bantu pondok saya. Tuan-tuan yang berhajat boleh ambil di belakang, insya-Allah. Jadi saya ucap terima kasih pada pihak pentadbir masjid yang makna kata sudi menjemput saya berita segera pada malam ini, dan tuan-tuan sekalian yang sudi mendengar hingga habis, mudah-mudahan sikit sebanyak memberi manfaat kepada kita bersama, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa nas'aluka qalban khashi'a wa nas'aluka yaqinan sadiqa wa nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka amalan saliha wa nas'aluka al-afwa wal afiyah wa nas'aluka tamamal afiyah wa nas'aluka syukra 'ala al-afiyah wa nas'aluka ghina 'anil nas. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tammim ta'sirana ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma balligh muradana wa muradal muslimina wal muslimat. Allahumma hassil maqsudana wa maqsudal mu'minina wal mu'minat. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.